final MVP skin guys, iaitu skin Pakuito dengan harga 629 diamond guys. Muka dia macam muka Rafibo dia. Lagu dia skin Piece of Glory guys, final MVP skin. Ini second skill effect dia. Tak tahu ada tulisan apa tulis kat belakang. Happy brand dia tulis. Okay, ni skill effect dia. Ni first skill again eh. Ada keluar flat easy. Yang lu dapatkan guys. Alright tuan-tuan dan puan-puan, sekarang ni kita akan mereview skin terbaru sama keluar dengan Brody AP Brand. Jadi kali ni kita akan review pula final MVP skin guys, iaitu skin Pakuito dengan harga 629 diamond guys. Mari kita sama-sama saksikan adakah menarik ataupun tidak. Ustaz muka dia macam muka Rafibo dia. Lagu dia skin Piece of Glory guys, final MVP skin. Jadi kita akan review Pakuito yang terbaru. Let's go. Skin cantik guys, tapi gameplay tak cantik tu. Oh, kenapa eh? Dan second skill dulu. Ini second skill effect dia. Tak tahu ada tulisan apa tulis kat belakang. Happy brand dia tulis. Alright, second item kita akan beli Hunter Strike 2 lah guys eh. Ke War X dulu geng? Tak tahu. Team dulu lah. Okay, team perlukan bantuan. Eh, matikan batu dulu. I'm back baby. Anjir. Oi, bang. Oh shit. Oi, matikan minion babi ni. Hadir. Kena cuba jiggle lah guys, tak apa jiggle lah. Flip lagi. Here I come. From streaming fun games to the M5 finals and MVP. What a journey. Kita Hunter Strike, itu kita buat Queen Wing guys, kita main sustain build. Okay, ni skill effect dia, ni first skill kan eh. Ada keluar flat easy. Double kill.
Kita taruh beli Queen Wing guys. Kita cuba beli sustain sikit kali ni. Here comes the old one too. Okay. Alamak, ada passive lah. Maju, Dih. Maju, maju. What the hell? Oh my god. Berkorban lah sikit. Aduh. Tapi rate skin ni saya bagi 8/10 guys, compare dengan Brody. Aku rasa Brody tadi cantik. Ni 8.5/10 aku bagi. Ada berdebah. Dia angkat. Boom. Boom. Wah lama. Pasti blitz. Sustain. Ajar. Okay, nak kaki tu level. Kita boleh malifik guys. So teruk apa? Dan last minute dulu tadi tu ada PC dulu. Yang bener. Eh, takkan aku sekali tumbuk tu mati tu. Kalau kadang fast zirun. Kita beli ni ke. Ah, bodoh lah galti nananya guys. Sorry ye. Mistake has been made by CTP. Kalau ni buff team kita ni sedap guys. Dah memang bau-bau lah guys. Kabur. Gak bisa. Gimana bawa-bawa tadi debit ni? Ada TNT kan? Jadi korang jangan lupa dapatkan skin Brody Pakito guys eh. Feast of Glory. Saya bagi rate skin ni 8.5/10 guys. Jangan lupa dapatkan guys. Dengan harga apa tadi harga dia eh? Lupa dah. Jangan lupa dapatkan guys.